kerjasama Padambi. Padambi bahagian belakang gol sana, tolong kosongkan. Kecuali pengutip bola saja. Minta kerjasama Waris. Semua jangan ada bahagian belakang gol. Tolong. Sama juga yang dihormat tim baju biru tu. Awal. Tim biru mana tu? Di sana sikit. Sama ada bahagian belakang gol. Bahagian belakang gol kosongkan. Di padang padang bi belah sawit sana. Minta kerjasama. Kerjasama pengurus dan coach untuk elakkan bagi pemain pada belakang belakang gol belah sana. Untuk perlawanan seterusnya diminta pasukan-pasukan berikut bersedia di kemah Rusia. Legacy FC, AM FC, Taipei Kids dan juga AT Kinta Utara. Diulang, diminta pasukan berikut bersedia di kemah Rusia sekarang juga. Legacy FC, AM FC, Taipei Kids dan juga AT Kinta Utara. Pastikan pasukan anda tidak meninggalkan botol-botol kosong di kemah pemain. Minta kerjasama semua pasukan, pastikan pasukan anda tidak meninggalkan botol-botol kosong di kemah pemain. Yeah.
Haris ada, Haris, Haris ada, Haris. Bawa balik, bawa balik, bawa balik.
Seorang satu, seorang satu, seorang satu. Marking. Delay dah, delay dah, delay dah. Okey, mohon kerjasama waris yang ada belakang padam B tu untuk jangan berada di, berdiri di kawasan padam, kelanyak sikit. Minta kerjasama tu, ganggu. Waris padam B, tolong bergerak, tolong bagi kerjasama. Jangan berada di dalam kawasan padang, belakang kawasan padang tu, keluar tepi sikit. Melepasi tiang bendera tu. Kalau nak duduk situ juga. Tak marah. Kita terpaksa sebab kita nak pastikan benda ni lancar. Dan kita tak buat ada gangguan daripada luar. Perlawanan.